Hai, nama saya Nur Nabila Ustaz. Nama saya Nur Syarida dari Asrama SS Gelang Pulang. Hari ini kita orang ada program lonjakan SPM. First time untuk kita orang join plastic graduate. So far so good. Everything was clear. Semua yang diorang sampaikan, semuanya sampai. Senang faham. Banyak yang kita orang dapat. Kelas ni, dia senangkan kita orang untuk lagi faham. Sebab dia ada bagi Clear. So kita orang senang nak faham, tak payah nak pakai buku teks. Just tengok daripada situ. Dia terangkan satu-satu and semua dia provide. Asal boleh? Sangat boleh. Sebab faham, bukan tak faham. So nanti senang untuk jawab waktu SPM, raya ke. Korang semua yang tengah-tengah ni, kalau kau rasa korang tak better in fizik, better join this class because banyak gila manfaat dia and dia provide everything. Korang daripada, rasanya daripada korang fail boleh jadi lulus. Korang lulus je boleh dapat A+. Bye! Nama saya Adil Syaputra bin Zahid. Saya berasal daripada AYSK dan bersekolah di SMK Methodist SAS Kelang. Hari ini ada program belajar bersama Asrama SAS Kelang di bawah tajaan YSS Selangor. Terdapat banyak sekolah yang dikumpulkan untuk belajar bersama dengan guru-guru pakar. Sebenarnya saya tak pernah dapat cikgu fizik yang macam ni lah. Sebab cikgu fizik yang sebelum ni saya dapat, dia biasanya akan ajar dan terus terapkan je kat budak-budak. Kalau macam cikgu Ajwa ni, cara ajar dia memang bagus, saya memang suka. Dan cara dia bercakap tu memang beri semangat lah kat kita untuk belajar. Antara keunikan-keunikan yang berasal daripada cikgu Ajwat ialah buku nota ringkas dia yang membantu saya untuk mengkaji perkara-perkara yang saya kadang malas nak tengok kat dalam buku teks saya kan. Tapi kalau nota cikgu Ajwat memang bagus, rasa macam ringkas, senang je nak tengok. Daripada segi cara pembelajaran dan pengajaran memang bagus lah, kerana dia menerapkan slow fast, dia ada pace dia. Kalau ikutkan, kalau saya kan yes kan, tak je. Tapi kalau saya disuruh oleh mak saya untuk bayar dan join kelas ni, 100% saya akan join kelas ni. Sebab cara pengajaran cikgu Ajwat memang terbaik, memang memberi manfaat lah kepada saya. 3 perkataan: ringkas, padat dan efektif. Bye.